نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام سلام عليك، صلوات الله عليك. إلى حضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، ثم إلى روح أزواجه وذريته وأصحابه التابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم إلى روح أنبياء المرسلين وأولياء الله الصالحين والعلماء العاملين، وإلى روح مشائخنا ومعلمينا وأبائنا وأمهاتنا، وإلى روح المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa ala alihi al-athhar wa asbil ahyar sallim tasliman katsira. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, InsyaAllah kuliah kita pada malam ini adalah merupakan penjelasan lanjut berkaitan dengan ilmu laduni yang telah pun saya terangkan dalam kuliah yang lepas. Khususnya pada malam ini saya akan terangkan hikmah atau kebaikan atau manfaat orang yang dikurniakan oleh Allah ilmu laduni. Tentunya kita dapat memahami sebentar selalu bila ilmu semakin tinggi tentulah derajat orang tersebut makin tinggi, makin hampir kepada Allah SWT. Sebelum itu marilah kita ingatkan balik beberapa fakta atau ciri yang berkaitan dengan ilmu laduni. Pertama sekali telah saya tegaskan bahawa ilmu laduni memang wujud di dalam agama Islam, disyariatkan oleh Allah yang tak boleh nak ditolak. Menolak wujudnya ilmu laduni maka berarti dia menolak ayat-ayat Quran, menolak hadis-hadis Nabi, hadis kursi, dan hukumnya kita tahulah orang yang menolak Quran. Yang kedua, ilmu laduni ini dikenali dengan berbagai istilah. Ilmu hati, ilmu qalbi atau ilmu qulub, ilmu nafi, ilmu dzauqi, ilmu rasa, ilmu kasyaf, al-ulum al-mukasyafah, al-ma'rifah, al-ilmu wahbi dan sebagainya. Semuanya itu memberi makna yang sama, yaitu ilmu yang Allah kurniakan terus ke dalam hati. Dan juga saya telah terangkan
Syarat orang yang mendapat, syarat orang yang layak dikurniakan oleh Allah ilmu laduni, yang pertama orang itu berilmu, kedua beramal. Dan bila sebut amal, amalan yang sudah termaklum dalam agama yang diperlukan mestilah dilakukan. Di samping itu ada amalannya yang khusus seperti yang Allah sebut dalam Quran, iaitu sentiasa zikir dan tafakkur. Seperti yang Allah tunjukkan contohnya dilakukan oleh golongan ulul albab dalam ayat 190 dan 191 surah Al-Imran. Selain daripada itu, mestilah ada pimpinan seorang guru yang memang mempunyai kelayakan yang dikehendaki. Kerana ilmu laduni ini biasanya Allah akan lempahkan ke dalam hati seseorang murid menerusi hati atau rohani gurunya. Sebab itulah ada guru. Guru ini dikenali dalam ilmu tasawuf Syekh Mursyid. Tanpa ada guru tidak boleh. Dan sebab itulah Ibnu Khaldun, seorang ulama yang terkenal di bidang apa itu sosiologi, yang bidang politik, tapi beliau juga sebenarnya seorang sufi, kerana beliau ada mengarang kitab yang berkaitan dengan masalah tasawuf yang sukar. Beliau boleh huraikan, misalnya dalam sebuah kitab karangan beliau yang bertitel Sifa'us Sa'il li Tahdhibil Masail. Kitab ni walaupun kecil, nilainya sangat tinggi, sebab satu-satunya buku yang menghuraikan seseorang yang ingin mendapat ilmu laduni itu mestilah ada guru. Lalu Ibnu Khaldun dia menghuraikan secara ringkasnya kewajipan berguru ni. Dia kata dia jelaskan menerusi teori mujahadah. Seseorang mukmin, umat Nabi Muhammad ini, dia akan melakukan 3 jenis mujahadah. Makna mujahadah itu artinya kita buat apa yang Allah suruh, tinggal apa yang Allah larang, itu mujahadah. Jadi mujahadah, kata Ibnu Khaldun, ada 3 jenis. Jenis yang pertama, mujahadah taqwa. Maksudnya seseorang yang taat kepada Allah, tujuannya untuk lepas daripada siksa neraka, masuk ke surga. Tak kira lah surga yang terendah pun tak apa, asal jangan masuk neraka. Ini yang mujahadah yang minima. Yang kalau yang ini tak ada guru tak apa, beramal tak ada pemimpin tak apa. Yang kedua, mujahadah istiqamah. Mujahadah istiqamah ni, orang yang melakukan mujahadah istiqamah ni dalam hatinya diingat kalau bolehlah di akhirat nanti dapat tempat yang lebih baik, yang nikmat yang lebih baik, segala-galanya mengharap lebih baik. Ini dinamakan mujahadah istiqamah. Yang ini pun tak perlu berguru, tapi kalau berguru lagi baik. Yang pertama tadi begitu juga, kalau berguru lagi baik dibanding dengan tak ada guru. Kerana apapun bila terpimpin itu lebih baik, lebih selamat. Kemudian yang ketiganya, kata Ibnu Khaldun, mujahadah al-kasfi wal ittila'i. Ittila' alif tad lam alif ain, al-ittila'. Al-ittila' ini maknanya nampak dengan terang. Jadi mujahadah yang ketiga ialah mujahadah al-kasfi, kasyaf, dan ittila'. Berbagai hijab dikasyafkan oleh Allah. Bila sudah dikasyafkan oleh Allah, perkara-perkara yang tak nampak dapat dilihat dengan jelas. Itu ittila'.
Jadi kata Ibn Khaldun, mujahadah kasfi wal i'tila ini diwajibkan ada pimpinan guru. Jadi di sini tuan-tuan, mujahadah al-kasfi wal i'tila inilah yang akan berakhir, Allah kurniakan kepada orang tersebut ilmu laduni. Saya dah contohkan dalam kuliah yang lepas, ialah golongan ulul albab. Golongan ulul albab yang disebut oleh Allah dalam Quran ialah satu golongan umat Nabi Muhammad yang telah dikurniakan oleh Allah ilmu laduni. Caranya macam mana? Mereka terus berzikir dan tafakur sampai satu peringkat berbagai hijab yang menutupi pandangan hati dikasyapkan oleh Allah, lalu pandangan hati mereka nampak resi-resi Allah yang tersirat dalam semua kejadian di langit, di bumi, dan dalam peredaran masa malam dan siang. Jadi dengan itu berarti golongan ulul albab ni telah dikurniakan oleh Allah ilmu laduni. Cuba kita baca sekali lagi ayat ni. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil li ulil albab. Sesungguhnya di dalam kejadian yang di langit, begitu juga kejadian-kejadian yang di bumi, begitu juga dalam peredaran masa malam dan siang terdapat tanda-tanda, ayat-ayat yang menunjukkan kewujudan Allah, yang menunjukkan sifat-sifat keagungannya, yang menunjukkan sifat-sifat kesempurnaannya, yang dapat disaksikan, dilihat oleh golongan ulul albab. Dilihat dengan apa? Pandangan hati. Kenapa pandangan hati mereka boleh nampak sedangkan kita tak nampak? Sudah dijawab oleh Allah, karena mereka ni sentiasa zikir dan tafakur. Alladzina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Mereka itulah orang-orang yang sentiasa berzikir terus menerus dalam apa juga keadaan mereka berdiri ke duduk berbaring, sambil mereka zikir, mereka tafakur terhadap ayat-ayat Allah. Akhirnya Allah bukakan hijab yang melindungi pandangan hati, lalu pandangan hati mereka nampak. Inilah, karena itulah maka Ibn Khaldun kata usaha orang tersebut, istihad orang tersebut, mujahadah orang tersebut, Ibn Khaldun namakan mujahadah al-kasfi, mujahadah yang membawa Allah kasyafkan berbagai hijab. Wal i'tila, sudah terbuka semua hijab, nampaklah apa yang dilindungi, apa yang tadinya terlindung. Inilah yang disebutkan musyahadah, tuan-tuan. Itu masa dulu saya telah terangkan konsep musyahadah, tapi tak apa, saya sebutkan malam ini sekali lagi. Al-musyahadatu hiya ru'yatul haqqi bil basirati min ghairi subhatin ka'annahu ra'ahu bil aini. Musyahadah itu ialah melihat hakikat kejadian atau melihat ayat-ayat Allah, tanda-tanda kewujudan Allah, kebesaran Allah, kesempurnaan Allah dengan pandangan hati, bil basirati min ghairi subhatin, tanpa ada keraguan. Ka'annahu ra'au bil aini, seolah-olah orang tersebut nampak ayat-ayat Allah itu dengan pandangan mata kepala. Ini musyahadah, dinamakan musyahadah. Jadi apa yang dimaksudkan oleh Ibn Khaldun tadi, mujahadah al-kasfi, yang betul terkasyaf berbagai hijab. Wal i'tila, nampak dengan terang apa yang tadinya terlindung. Jadi kata Ibn Khaldun, mujahadah yang ketiga ini, mujahadah al-kasfi wal i'tila, wajib ada guru yang memimpin. Kalau dilakukan seorang-seorang tidak boleh. Jadi saya fikir sudah terang, ya. Semua ada keterangan dalam kitab, tuan-tuan, ilmu tasawuf ni. Bukan orang-orang sufi ni orang-orang yang alim,
Tapi di samping itu ada masyarakat Islam yang ikut orang-orang sufi ini kurang ilmu. Kemudian mereka ini tidak mendekati orang alim. Mungkin ada guru tapi tak didekati. Ada murid, ada guru tapi tak mau mendekati murid. Tak mau mendekati guru, ada. Dia fikir-fikir sendiri. Jadi inilah menimbulkan salah paham murid-murid yang kurang ilmu. Jadi timbullah anggapan-anggapan yang salah. Ya. Walaupun macam betul, tapi akhirnya jalannya itu asalnya betul, tapi berakhir dengan kesesatan. Ya. Di dalam sejarah tasawuf ini tuan-tuan, ya, abad yang keempat, abad kelima, ada timbul satu pemikiran yang dinamakan gulungan hululiyah, gulungan ittihadiyah. Dua-dua gulungan ini asalnya ikut jalan yang betul, tapi kerana mereka ni fikir-fikir sendiri tanpa ilmu, jauhkan diri daripada guru, jadi akhirnya dapat sesat. Hululiyah itu maksudnya, pahaman ini konsepnya mempercayai Allah dan makhluk itu dia mesra. Allah dan makhluk itu mesra, seperti mesranya gula dalam air, atau apa itu garam bila kacau dalam air mesra. Jadi Tuhan tu dengan makhluk macam itu namakan pahaman hululiyah, dan itu sudah dipetuakan di abad yang keempat, kelima tu. Gulungan ini adalah sesat. Asalnya mereka belajar betul, ada guru, ya. Sekarang pun sama saja tuan-tuan, belajar betul, ada guru, tapi dia jauhkan diri daripada guru, akhirnya dah lain. Saya ada seorang kawan ni di Kedah, belajar tarekat Ahmadiyah sama guru di Kota Baru, tapi bila dia balik ke Kedah, dia pandai-pandai, dia zikir di dalam hutan di kaki Gunung Jerai 2 tahun tuan-tuan. Jadi dia zikir sendiri-sendiri itu. Ada rakan-rakan yang jadikan makan minum. Dia cakap dengan saya, pasal saya tanya dia, kenapa Ustaz, dulu kita belajar sama tarekat Ahmadiyah, kenapa sekarang Ustaz namakan Ahmadiyah Qadiriyah? Oh, itu sebab ketika saya berkhalwat di kaki Gunung Jerai, selalu didatangi oleh Syekh Abdul Qadir Jalani. Dialah sebenarnya guru saya. Sebab itu saya ubah, saya tambahkan tarekat Qadiriyah, tarekat Ahmadiyah Qadiriyah. Itu kan dah gurunya betul, tapi dia misah diri. Dia tak mau jumpa guru, gurunya larang, jangan kau buat anjing itu, dia tak peduli. Sudah lari, ya? Sudah lari. Gulungan ini tuan-tuan, kalau tuan-tuan tengok YouTube, ya, sekarang tak tahulah, dulu ada, dia zikir elok duduk, la ilaha illallah, la ilaha. Kononnya bila sudah zuk, berdiri pula, la ilaha illallah, la ilaha. Kuat serban pun jatuh, satu-satu semua tombang. Kononnya mana? Akhirnya gurunya itu, kawan saya itu pun jatuh pingsan. Dia pernah cerita saya macam-macam cerita, panjang lebar. Asalnya betul, tapi bila si murid tadi menjauhkan diri, dia fikir, syaitan bermasuk, ya, tarekat Ahmadiyah yang betul itu sudah jadi salah, ya. Dan jemaah ini tuan-tuan ingin mendaftarkan tarekatnya ke Negeri Sembilan, kita tak luluskan sebab jawatan kuasa yang meluluskan tu pendaftaran tarekat di Negeri Sembilan, Jabatan Mufti, antara jawatan kuasanya ialah saya, ya. Kita tak boleh terima. Tarekat Ahmadiyah itu sudah bercampur bau, ya, dengan pahaman-pahaman yang bukan-bukan. Munasabah ke Syekh Abdul Qadir Jalani datang? Kan dia dah mati.
Kan lebih munasabah syaitan itu mengaku-ngaku je, menyerupa Jadi gitulah tuan-tuan Ibn Khaldun tadi tegaskan mujahadah al-kasbi wal-i'tila inilah yang wajib oleh guru. Mujahadah inilah tuan-tuan, bila kita berjaya Allah Ta'ala kurniakan ke dalam hati kita ilmu secara terus, dinamakan ilmu laduni, dikenali juga dengan ma'rifatullah. Kata Ibn Khaldun, dia urai terus bukan saja cakap itu saja. Bila seorang itu melakukan mujahadah al-kasbi wal-i'tila, maka aspek rohani orang tersebut semakin kuat, makin kuat, makin kuat. Aspek jasmani semakin lemah, semakin lemah, semakin lemah. Bila sampai satu tingkat, kata Ibn Khaldun, rohani orang yang melakukan mujahadah kasbi wal-i'tila ini rohaninya cukup kuat, jasmaninya cukup lemah. Apa makna jasmani cukup lemah? Pertama, pendengarannya macam tak dengar suara apa pun tak dengar. Kalau ada takdirnya ada bom meledak dekat-dekat dengan dia pun mungkin dia tak dengar. Ada raungan, ada apa bunyi, dia tak dengar dah. Yang kedua, pandangan mata. Pandangan mata tu macam hilang, dah tak nampak apa pun, hilang. Ini lemah lah. Yang ketiga, daya dan kekuatan diri hilang. Bila daya kekuatan diri hilang, apa berlaku? Dia akan tergolek orang. Yang keempatnya, rasa wujud diri pun hilang. Inilah makna aspek jasmani itu lemah, cukup lemah. Ini dinamakan fana. Apa yang difanakan? Sekurang-kurangnya 4: pendengaran, penglihatan, daya dan kekuatan, rasa wujud diri. Jadi semasa itulah rohani orang tersebut kuat. Bila rohani orang tersebut, orang yang tersebut tadi jadi kuat sekuat-kuatnya, tentulah rohaninya tadi nampak resi-resi Allah yang tersirat di dalam semua kejadian. Inilah prosesnya. Berlaku pada ulul albab tadi. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil li ulil albab. Ini proses yang saya sebut tadi berlaku pada ulul albab. Sebab itulah mereka nampak. Begitu juga yang berlaku pada Nabi Musa alaihissalam yang Allah ceritakan dalam ayat 143 surah Al-A'raf. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin. Maka apabila Allah dahirkan tanda-tanda kewujudan zatnya, tanda-tanda yang menunjukkan sifat keagungannya dan sifat-sifat kesempurnaannya, menerusi Bukit Tur Sina, menjadikan Bukit Tur Sina itu hilang. Ini bahasa yang Allah guna. Allah tak sebut pandangan Nabi Musa hilang, tapi Allah sebut Bukit Tur Sina yang tergam dan semua kejadian sekitar hilang. Sebenarnya yang berlaku, pandangan Nabi Musa tak ada dah. Dia tak nampak. Maknanya Allah Ta'ala nak sampaikan hakikat perbuatan diri. Memandang itu sebenarnya Allah jadikan Nabi Musa itu memandang, melihat. Nabi Musa buta. Pendengarnya hilang, daya kekuatannya hilang, wujud diri hilang. Wa kharra Musa sa'iqa. Maka Nabi Musa tergolek pingsan, fana. Ketika itulah Allah SWT limpahkan dalam hati Nabi Musa ilmu laduni. Falamma apakah sesudah Nabi Musa itu pulih, keluar daripada keadaan fana seperti biasa, pandangannya nampak balik, pendengarannya nampak balik, ya.
Semua boleh seperti sedikali. Qala, Nabi Musa segera bercakap, subhanaka, maha suci engkau ya Allah, tubtu ilaika, kalau begini ya Allah, aku serah diri dari batin aku untuk menjadi hamba-Mu sebaik-baik hamba-Mu. Wa ana awwalul mu'minin, aku rasa ya Allah inilah titik permulaan aku mukmin. Ini kan sudah saya terangkan dalam satu kuliah dulu berdasarkan kepada kata-kata Sayyidina Ali dalam kitabnya Nahjul Balaghah, awwaluddin haqqan ma'rifatullah, permulaan hakikat agama ialah ma'rifatullah, seperti yang dialami oleh Nabi Musa, seperti yang dialami oleh golongan ulul albab. Jadi sudah jelas ya apa yang dimaksud, apa yang konsep apa ni ilmu laduni, prosesnya, syarat-syaratnya. Tapi perlu juga saya terangkan tuan-tuan, apa yang berlaku pada aspek hati orang tersebut. Ada 3 aspek hati orang tersebut berubah. Pertama, keadaan hati. InsyaAllah dalam kuliah akan datang saya akan terangkan keadaan akhwal qalbiyah. Istilahnya akhwal qalbiyah. Dalam bahasa kita, keadaan hati. Keadaan hati ini misalnya hati keras, lawannya lembut. Hati mati, lawannya hidup. Ya. Hati lalai, lawannya sedar. Ini keadaan. Ya. Keadaan. Jadi keadaan hati orang tersebut memang cukup baik. Akhwal qalbiyah baik, hatinya lembut. Akhwal qalbiyah ni tuan-tuan, dalam Quran kadang-kadang Allah Ta'ala umpamakan dengan muka bumi. Hal keadaan hati kita ni disamakan dengan muka bumi. Muka bumi, bila sebut muka bumi, apa yang turun di langit ialah air. Jadi bila Allah turunkan air hujan di atas muka bumi ni keadaan macam-macam. Ada yang keras, batu-batu. Kalau tuan-tuan pergi ke Asia Tengah, Kazakhstan, Uzbekistan, sana Kyrgyzstan, Turkmenistan, sana banyak padang pasir. Luas, berkali-kali ganda dengan Malaysia ni. Itu hujan ada, tapi pokok tak tumbuh, yang tumbuh rumput. Ada tempat, kalau di Iran ya, macam batu saja, hujan macam mana jatuh pun tak ada manfaat. Ini Allah Ta'ala gambarkan hati manusia macam itu. Ya. Bila hati manusia ini keras, apa pun didatangkan ya Allah, semua tolak, tak ada manfaat. Macam permukaan muka bumi yang keras, batu, permukaan itu batu beratus ribu kilometer, turun hujan sikit pun tak ada apa. Macam juga itu padang pasir, ada turun hujan tapi mungkin tak ada apa-apa. Tapi ada kawasan muka bumi ini yang subur, turun hujan bertakung, boleh tumbuh pokok, ya, boleh ada tasik, orang boleh ambil air tasik itu. Ini sebenarnya tuan-tuan, Allah SWT umpamakan hati manusia sama itu. Ada satu ayat dalam surah Ra'd. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anzalallahu minas sama'i ma'an fasalat awdiyatun biqadariyah. Allah menurunkan dari langit sejenis air, maka air tersebut akan mengalir bertakung tempat-tempat tertentu sekadar banyaknya, sekadar luasnya. Karena air hujan diturun di bumi ini, ada yang lari mengalir ke parit, ke sungai, kalau sungai besar ke tasik, ke perigi. Macam itu juga ilmu memang Allah terus curahkan ke bumi hati kita.
Tapi ada bumi kita ni yang gersang, dia tak dapat apa pun ilmu. Tapi hati yang subur, dia akan dapat manfaat. Jadi begitulah ibaratnya hati kita ni yang layak menerima ilmu laduni atau makrifatullah itu ialah bila hal keadaan hati itu baik, subur. Jadi kalau Allah datangkan, limpahkan ilmu, dia boleh ambil. Kan saya dah cerita ya, Nabi Musa bila nak dikurniakan oleh Allah kitab Taurat, ya, Allah tahu dia belum cukup persediaan, ya. Lalu Allah perintahkan Nabi Musa supaya tinggalkan Bani Israel selama 40 hari 40 malam, duduk sorang-sorang berzikir di Bukit Tursina. Lepas 40 hari itu barulah layak diturunkan oleh Allah kitab Taurat sekaligus Nabi Musa boleh hafal. Itu persediaan. Jadi itu Nabi dan Rasul, ya, apatah lagi kita. Jadi kita begitu juga. Hati yang layak menerima kurniaan Allah, ilmu laduni atau ma'rifatullah atau ilmu kasyaf ini, yang pertama, hal keadaan hati mesti baik. Yang kedua, sifat-sifat hati mesti baik. Sifat-sifat hati yang baik ini ada 9. Pertama taubat, ya, sampai ke inabah. Yang kedua sabar. Yang ketiga syukur. Keempat takut kepada Allah. Kelima bergantung harap hati kepada Allah yang maha sempurna. Kelima zuhud. Ketujuh tawakal. Ke-8 reda. Dan ke-9 mahabbah. Kalau sifat hati ini dah ada, ni 9 ni, itu ada kelayakan. Keadaan hati pula baik. Satu lagi tuan-tuan, satu lagi ialah hati itu mesti ingat Allah saja. Hati itu mesti ingat Allah saja. Macam ulul albab tadi kan, alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Ini apa maksudnya? Hati ulul albab itu ingat Allah saja, lain tak ingat. Bila ingat Allah saja, lain tak ingat, inilah dinamakan fana. Dinamakan fana. Jadi ada 3 syarat ni. Keadaan hati mesti baik, sifat-sifat hati mesti baik, hati mesti ingat Allah saja. Barulah orang ni layak menerima ilmu laduni daripada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, jadi apabila seorang itu dikurniakan oleh Allah ilmu laduni, ilmu yang tertinggi ke dalam hati terus, tentunya orang tersebut istimewa. Apa di antara keistimewaan atau hikmah yang mereka dapat? Saya ada bacakan tadi, dalam mukadimah ucapan saya tadi ada bacakan satu ayat daripada surah Baqarah, iaitu ayat 112, ayat 112 surah Baqarah. Ayat ini bagi saya lah, saya selalu ingatkan jemaah saya, catatkan betul-betul ayat ni. Mohon pada Allah, ya Allah, mudah-mudahan kau jadikan aku seorang seperti yang kau sebut dalam ayat ni. Sebenarnya tuan-tuan, ayat ini menceritakan seorang yang dikurniakan oleh Allah ilmu laduni atau ma'rifatullah atau ilmu kasyaf ni akan jadi hamba Allah seperti yang diceritakan dalam ayat ni. Coba kita baca dan fahami makna. Bismillahirrahmanirrahim. Bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Bahkan orang yang benar-benar menyerahkan diri zahirnya, batinnya atau jiwa raganya
untuk menjadi hamba Allah, sebaik-baik hamba Allah. Kan kita jadikan oleh Allah tujuannya untuk jadi hambanya. Kita akan menjadi hamba Allah, sebaik-baik hamba Allah dari batin kita bila kita dikurniakan oleh Allah ma'rifatullah atau ilmu laduni. Ini yang pertama. Wa huwa muhsinun. Yang kedua, wa huwa muhsinun. Orang yang dikurniakan oleh Allah ilmu laduni, dia akan ditingkatkan derajatnya ke tingkat ihsan menjadi seorang muhsin. Bila jadi seorang muhsin, maka hidupnya di dunia dan di akhirat ditenggelamkan oleh Allah dalam rahmat. Karena ayat 56 surah Al-A'raf Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, Inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Sesungguhnya rahmat Allah itu sangat hampir kepada golongan muhsinin. Kita juga dapat rahmat daripada Allah, tapi taklah sebanyak yang Allah kurniakan kepada golongan muhsin. Jadi ini yang kedua, ya. Kalau seorang itu dikurniakan Allah ma'rifatullah atau ilmu laduni, dia akan disampaikan oleh Allah ke tingkat ihsan. Bila sampai tingkat ihsan, maka Allah kurniakan kepadanya dalam hidup di dunia dan akhirat rahmatnya yang lengkap. Yang ketiganya, falahu ajruhu inda rabbih. Ini kita nak faham, terjemahnya secara bahasa, dari segi bahasa. Maka bagi orang tersebut balasan baiknya, pahalanya, pahala amalan-amalannya ada di sisi Tuhannya Allah. Yang selalu kita pelajari, pahala-pahala kita ni, kebaikan kita dicatat oleh malaikat kiraman katibin. Besok kita akan baca sendiri catatan buku tu. Tapi yang ini tidak. Yang ini falahu ajruhu inda rabbih. Bagi orang tersebut pahala amalan baiknya ada di sisi Tuhannya Allah. Maknanya Allah simpan. Allah simpan sendiri pahala orang yang dikurniakan oleh Allah ilmu laduni atau ilmu ataupun ilmu mukasyafah ataupun apa ni ma'rifatullah. Segala kebaikan disimpan oleh Allah. Kenapa tuan-tuan disimpan oleh Allah? Karena malaikat yang biasa mencatat pahala seorang dia tak tahu, dia tak nampak. Malaikat ni tak nampak kebaikan orang tersebut. Jadi malaikat tak boleh nak catatkan. Syaitan juga tidak boleh merosakkan. Ada sebuah hadis qudsi yang pernah juga saya sebut di sini, di mana Allah Taala berfirman, Allah Jibril tanya kepada Allah, ya Allah, apa makna ikhlas? Aku ni ditanya oleh Muhammad, aku tak tahu ya Allah apa itu ikhlas. Muhammad pula ditanya oleh umatnya. Nabi Muhammad pun tak boleh jawab, aku pun tak boleh jawab. Jadi apa itu ya Allah makna ikhlas? Jadi Allah pun berfirman, al-ikhlasu sirrun min asrari. Ikhlas itu ialah satu rahsia dari berbagai rahsia aku. Auda'tuhu, aku simpan, fi qalbi man ahbabtuhu min ibadi, yang aku simpan di dalam hati seseorang hambaku, seseorang yang aku kasih dari kalangan hambaku. Fala yatlahu malakun fayuktabahu, tak ada seorang malaikat pun yang tahu untuk mencatatkan. Jadi maknanya Allah saja tahu. Sebab itu disimpan terus oleh Allah. Wala syaitanun fayufsidahu, seekor setan pun tak tahu. Sebab itu setan tak boleh merosakkan amalan orang yang berhati ikhlas. Ini yang ketiga tuan-tuan. Falahu ajru inda rabbih. Yang terakhir, wala khaufun alaihim wala hum yahzanun.
tidak ada rasa takut dan tidak akan rasa susah hidup orang tersebut. Maknanya bahagia. Ada 4. Ini kelebihan yang Allah sebut ni dalam Quran. Kemudian kelebihan lain Allah akui. Orang yang dikurniakan Allah ilmu laduni, Allah akui sebagai hambanya. Hambanya yang sebaik-baiknya. Karena apabila mereka ini beribadat, apa juga ibadat yang mereka amalkan, maka amalan menjadi amalan yang terbaik. Kan selalu ustaz-ustaz kita tanya, ya ustaz, macam mana kita nak dapat amalan yang baik? Niatlah kerana Allah, ikhlaskan niat Allah. Memang pun kita beribadat selalu kerana Allah. Tapi dalam tasawuf, makna kerana Allah itu macam mana? Beramal kerana Allah itu. Sebenarnya beramal kerana Allah itu hanya boleh dicapai oleh orang yang berhati ikhlas. Memang betul lah. Siapa yang boleh beramal dengan amalan yang ikhlas? Jawabnya orang yang berhati ikhlas. Bila berhati ikhlas, amalannya bukan saja ikhlas, jadi terbaik. Dalam surah Zumar, akhir ayat 17 disambung ayat 18. Bismillahirrahmanirrahim. Wa basyiril ibad. Ya Muhammad, engkau sampaikanlah berita yang benar daripada aku Allah. Lagi kalau engkau sampaikan kepada para hambaku, mereka tentu akan suka dan gembira. Sebab aku janjikan akan masukkan mereka ke dalam Jannatul Adnin bersama keluarga besar mereka, datuk, nenek, isteri, anak, cucu semua. Ketika itu di akhirat besok, malaikat pun selalu datang menghormati mereka. Alladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Mereka itulah orang-orang yang bila mendengar pengajaran Allah, mereka lakukan dengan amalan terbaik. Kita dengar bang sebentar. Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.
حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Allah. Sallallahu alaihi wasallam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, kita sambung sebentar supaya dapat pencerahan yang lebih sempurna. Jadi yang kelimanya, seseorang yang dikurniakan oleh Allah ilmu laduni atau ma'rifatullah itu, taraf kehambaannya diakui oleh Allah. Jadi sebaik-baik hamba. Tempat tinggalnya di akhirat besok dinamakan Jannatu Adnin. Ini disebut dalam surah Ar-Ra'du, Jannatu Adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbaddar. Ini cerita bahawa hamba-hamba Allah ialah orang-orang yang dikurniakan Allah tadi ilmu laduni, kehambaannya diiktiraf oleh Allah, diberi tempat surga yang terbaik, iaitu Jannatul Adnin, bersama keluarga besar mereka. Para malaikat akan selalu datang menghormati mereka. Lalu disambung ayat akhir ayat 17 tadi, wa basyiril ibad, disambung ayat ke-18. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yastami'una al-qaula fayattabi'una ahsana. Mereka itulah orang-orang yang bila mendengar pengajaran Allah, mereka amalkan dengan amalan yang terbaik. Solatnya solat terbaik, hajinya terbaik, akhlaknya terbaik, semua terbaik. Pasal terbaik, ikhlas. Hatinya dah jadi ikhlas. Ulaikal ladzina hadahumullah. Mereka sentiasa dapat hidayah Allah. Wa ulaika hum ulul albab. Mereka lah ulul albab. Begitu hebat tuan-tuan. Ini kan kita dapat jawapan yang betul. Usaha kita nak tingkatkan iman, nak tingkatkan amal, nak baiki amal, nak baiki iman, mestilah dengan ilmu. Kalau dapat, biarlah ilmu yang berkaitan dengan hati, yang dinamakan tadi ilmu laduni, ilmu wahbi, ilmu hati, ilmu yakin, ma'rifatullah, ilmu dzauqi. Karena itulah tuan-tuan, kan saya dah selalu sebut Imam Ghazali itu, dia menyadari dirinya itu alim besar, tapi dari segi ilmu tak ada. Ilmu pada akal banyak, tapi ilmu pada hati tak ada. Sebab itu beliau insaf, lalu belajar, dipimpin oleh guru seorang sufi selama 11 tahun, bukan 11 hari, bukan 11 bulan, 11 tahun. Barulah Imam Ghazali itu menjadi seorang sufi sebagaimana yang kita kenal. Itu satu contoh besar. Sebab itu saya dah selalu sebut,
nak dapat ma'rifatullah, nak dapat ilmu laduni ini bukan masuk universiti. Tapi saya tidaklah menafikan pentingnya ilmu, bukan caranya, nak dapat ma'rifatullah, nak dapat ilmu laduni masuk UIA misalnya, jumpa profesor, bukan. Nak dapatkan itu sudah dicerita oleh Allah dalam Quran, iaitu sentiasa zikir dan tafakur. Bila zikir dan tafakur terus menerus sampai ke tingkat tazakur, sampai ke tingkat tazakur, masa itulah Allah limpahkan kita ma'rifatullah atau ilmu laduni atau ilmu ihsan atau ilmu hati. Jelas, maknanya tuan-tuan macam tuan-tuan ni dah ada kelayakan dah, cuma nak melangkah ke ke gelenggang tasawuf. Tu masuk ke gelenggang tasawuf, belajar dengan seorang sufi, nanti kita belajar zikir. Kerana bila kita belajar ilmu tasawuf, tuan-tuan, kita akan menerusi proses yang dinamakan bai'ah dan talqin. Kalau kita belajar ilmu tasawuf tidak melalui bai'ah dan talqin, itu tak betul. Bai'ah dan talqin itu biasa. Bai'ah ni tuan-tuan ada ceritakan dalam Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah. Yadullah fawqa aydihim faman nakatha fa innama yamkusu ala nafsi. Faman awfa bima ahada 'ala Allah fasayu'tihi ajran 'azima. Ini cerita bai'ah. Setengah sahabat menemui Rasulullah, ini dalam banyak sisi, dalam banyak siri. Setengah sahabat menemui Rasulullah, pakat-pakat 3-4 orang ke 5-6 orang. Ya Rasulullah, kami ni bimbang, kalau kami ni buat jahat, engkau tahulah ya Rasulullah macam mana syaitan, macam mana nafsu kita. Kami datang ni ya Rasulullah, nak buat aku janji, kami nak buat baik, nak taat pada Allah, nak sungguh-sungguh jauhkan maksiat ya Rasulullah. Ini disebut innal ladzina yubayyi'unaka ya Muhammad. Sesungguhnya orang-orang yang berbaiat pada engkau untuk melakukan baik, jauhkan kejahatan itu, pada hakikatnya innama yubayyi'unallah, pada hakikatnya mereka berbaiat, membuat aku janji dengan Allah. Ini betul tuan-tuan. Tapi tuan-tuan mungkin tak tahu sejarah ini tasawuf di Malaysia. Dalam tahun 70-an heboh orang-orang ulama-ulama yang beramal dengan tasawuf ni dituduh, ni orang-orang yang ajar tasawuf ni di kampung-kampung, di pondok-pondok ni buat amalan salah, memaksa muridnya bersumpah. Bai'ah itu dianggap sumpah. Maknanya murid itu mesti janji, apa yang diajar jangan cerita pada orang lain. Macam-macam ni. Sebelum bersumpah itu dibagi minum air sihir, sehingga murid itu taat semata-mata pada guru. Itu tahun 70-an. Tapi oleh kerana Malaysia ni tuan-tuan, kemajuan cepat, banyak universiti didirikan. Saya masuk Universiti Maya tahun 69. Satu je tu universiti, 69. UKM tu tahun 70. Lepas tu sekarang dah universiti dah. Mana-mana negeri ada. Jadi adanya universiti ini bagus. Melalui universiti inilah pensyarah-pensyarah pengajian Islam, murid-murid dapat memahami perkara ini, disebarkan. Jadi sekarang alhamdulillah lah, orang ramai dah okey. Dengan bai'ah aja, macam malam ni saya cerita, saya pun tak takut. Kalau dulu takut ni cerita bai'ah ni. Sebab pihak yang berkuasa dengan bai'ah ini sumpah setia murid tak boleh pecah. Biar pecah perut tapi jangan pecah.
Betul tuan-tuan. Sedangkan bai'ah itu dilakukan oleh sahabat, disebut oleh Allah dalam Quran supaya kita ikut. Jadi bila kita belajar tasawuf ni tuan-tuan, mesti melalui bai'ah. Bai'ah pada guru yang mengajar kita. Janji nak buat baik, jauhkan semua kejahatan. Hakikatnya kita berjanji pada guru kita. Zahirnya, hakikatnya kita janji pada Allah. Innama yubay'unallah. Siapa yang melanggar janjinya, orang itu sendiri yang rugi. Siapa yang menunaikan janjinya, maka Allah sediakan bagi orang tersebut pahala yang besar. Ini bermakna betul. Sesudah kita berbai'ah, apa yang dilakukan lagi ketika kita belajar ilmu tasawuf ni akan ditalkinkan. Apa makna talqin? Kita diajar, murid tadi diajar macam mana nak berzikir, macam mana nak bertobat. Kan bagus tu. Habis kalau kita tak belajar tasawuf, tak ada bai'ah, tak ada talqin, macam mana? Kurang baiklah. Ya. Sebab caranya macam tu sejak Rasulullah. Ni kita mesti lalui. Cuma amalan ni sudah orang tak kenal tuan-tuan, ya? Orang tak kenal. Tapi dalam tasawuf masih diamal di seluruh dunia. Bai'ah dan talqin. Rasulullah tadi pun menerima bai'ah daripada sahabat. Rasulullah sendiri pun mentalqin zikir. Misalnya Rasulullah mentalqinkan zikir la ilaha illallah pada Sayyidina Ali. Ya Ali, engkau dengar baik-baik. Itu kan talqin. Aku akan sebut la ilaha illallah 3 kali. Lepas aku buat, engkau buatlah seperti yang aku buat. Qala Rasulullah SAW, la ilaha illallah salasata marratin mukmidan ainaihi rafi'an sautahu wa Ali yasma'. Rasulullah pun sebut la ilaha illallah 3 kali, memejamkan kedua mata, menguatkan suara. Sayyidina Ali dengar. Lepas tu Sayyidina Ali buat. Ini namakan talqin zikir. Bila Rasulullah meninggal, ada setengah sahabat belajar pada Sayyidina Ali. Sayyidina Ali pun ajarkan zikir la ilaha illallah macam yang dia belajar dari Rasulullah. Antaranya ialah Hasan Basri. Hasan Basri meninggal dunia tahun 110 Hijrah. Dia kan jadi daripada Rasulullah, mula-mula pergi Sayyidina Ali. Sayyidina Ali pergi kepada Hasan Basri. Sayyidina Ali pun bai'ahkan, talqinkan zikir tadi macam yang dia belajar daripada Rasulullah. Kemudian Hasan Basri ajarkan pada muridnya yang bernama Habibul Ajami. Ada orang keempat. Kalau kita sebut generasi yang keempat, Habibul Ajami. Habibul Ajami ramai yang belajar dengan dia. Antara yang terkenal ialah Daud At-Ta'i. Daud At-Ta'i sudah orang kelima, generasi yang kelima. Daud At-Ta'i ramai muridnya. Diajarkan kepada para muridnya, antara murid yang menonjol yang ialah bernama Ma'ruf Al-Qarahi. Ia sampai Ma'ruf sudah generasi yang ke-6. Murid Ma'ruf Al-Qarahi ini ramai. Antaranya yang menonjol ialah Sirri Sukti. Sirri Sukti ini dikatakan ada satu bangunan amalan tasawuf ni, ada murid-murid yang ramai. Antara murid Sirri Sukti yang terkenal, yang paling alim pada masa itu di Baghdad ialah Abu Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi. Sudah orang ke-8. Sampai Abu Qasim itu akhir abad ke-3, beliau meninggal dunia tahun 297 Hijrah. Sudah generasi yang ke-8. Begitulah tuan-tuan, kalau kita ikut nanti sampai Syekh Abdul Qadir Jilani yang wafat tahun 560. Sampailah sekarang. Yang ini orang ramai tak faham.
Jadi karena orang ramai biasanya belajar tasawuf macam ni dengar-dengar cukup. Tak cukup tuan-tuan. Kita kena lakukan seperti apa yang berlaku zaman Rasulullah. Baca tasawuf ni mesti merusi bai'ah dan talqin. Nanti dengan amalan zikir dan tafakur tadi, itulah amalan zikir dan tafakur yang nantinya dipimpin oleh guru tersebut, yang nanti murid ini akan melakukan mujahadah al-kasbi wal-i'tila seperti yang dikonsepkan oleh Ibnu Khaldun. Nanti ada syarat-syaratnya lagi. Memang panjang lebar. Memang panjang lebar. Jadi sebagai untuk malam ni setakat ini saja, saya dedahkan tentang kepentingan peranan dan kepentingan ilmu mukasyafah, ilmu laduni atau ma'rifatullah. Boleh meneguhkan iman kita, memperbaiki hati kita, menjadikan hati kita ni ikhlas, amalan kita ikhlas. Ini paling penting tuan-tuan. Bila hati kita ikhlas, buat apa pun terbaik, walaupun orang ramai macam tak tengok tak baik. Kan saya sudah bacakan satu hadis Nabi, di mana Nabi membayangkan amalan orang yang berikhlas inilah paling baik. Saya tak apalah, saya ulang lagi sekali hadis ini untuk menutup kuliah. Rasulullah bersabda begini, salatun fi masjidi hadza afdalu min alfi salatin fi sairil masajidi illa masjidil haram, wa salatun fi masjidil haram afdalu min mi'ati salatin fi masjidi hadza, wa afdalu min kulli dzalika kullihi rajulun yusalli rak'ataini fi jawfi baitihi la ya'lamuha illallah. Satu sembahyang di masjid aku di Madinah ini lebih afdal dari 1000 solat di masjid-masjid lain di seluruh dunia kecuali Masjidil Haram. Satu sembahyang di Masjidil Haram lebih baik 100 kali ganda berbanding dengan solat di masjidku. Maknanya saya sembahyang, satu sembahyang di Masjidil Haram macam 100.000 kali ganda kita sembahyang di masjid ini. 100.000 kali ganda. Sebab itu ada orang nak kerja pahala sembahyang sana, tapi sampai sana tak sembahyang pula, sakit aja ataupun malas. Sebab itu kita tak boleh, tak heran tuan-tuan kalau tuan-tuan jumpa orang yang rajin sembahyang ni orang Arab. Kita sendiri pun kagum. Saya masa naik haji tahun 82, saya tengok seorang pemuda sejak zuhur dia sembahyang sunat tak berhenti-henti, sampai lepas asar pun sembahyang lagi. Ditegurlah oleh orang-orang Wahabi, haram, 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 haram. Dia tak peduli, dia sembahyang sampai maghrib. Lepas tu dia berhenti, saya pun dekat, saya cakap Arab lah, awak betul, ini orang-orang Wahabi ni haram, haram. Kalau sembahyang bisa haram ni tak ada masa haram. Nabi pun yang diharamkan tu sembahyang sunat mutlak. Kalau sunat bersebab tak ada, dia tak peduli. Jadi kalau sembahyang satu sembahyang di Masjidil Haram lebih baik dari 1000 solat di mana-mana masjid. Rasulullah menutup hadisnya itu, yang lebih baik dari itu semua ialah seorang yang sembahyang 2 rakaat dalam bilik rumahnya, 2 rakaat saja, tak diketahui oleh siapa kecuali Allah. Ini maknanya orang yang berarti ikhlas, amalannya tak siapa yang tahu, malaikat ke syaitan pun tak tahu, Allah saja yang tahu. Paling baik macam itu tuan-tuan
Orang batik ikhlas. Orang yang dikurniakan oleh Allah ilmu laduni, ilmu wahbi, ma'rifatullah, hatinya jadi ikhlas. Apa juga amalannya Allah akui akan jadi amalan yang terbaik. Alladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Kelebihan-kelebihan lain tonton boleh baca dalam Quran ni. Misalnya ayat 19 sampai ayat 24 surah Ra'du. Allah Ta'ala ada terangkan kelebihan orang yang Allah kurniakan ilmu laduni atau golongan ulul albab. Jadi setakat inilah untuk malam ni. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina li ummahatina li ikhwanina akhwatina wa li muallimina li masyayikhina wa li muslimina muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka at-taubata wal inabata istiqamata ala syariatil gharawatil bayda. Allah ja'alna mustaqiman wa la taj'alna saqiman ala haqq. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم وإياكم. Ya